Yang pertama sekali apa not not untuk speaker lah yang punya kuasa kuasa mutlak yang luar biasa. Soalan putera. Kuasa Jaya. mutlak luar biasa jadi ada Warau Ada oh, okey okey. Okay. Cukup setakat okay. kuasa mutlak. Jangan marah jangan marah. Tak <laughs> marah sebab arau kata ini bukan parlimen yang bertanggungjawab dunia. Kuasa itu mutlak, saya marah. Kuasa mutlak betul. Cukup. Okey cukup. Yang Muhammad Putrajaya Jaya tanya soalan tapi Muhammad belum tahu soalan tambahan. Soalan tambahan tu penting. Yang tu memang tak tahu lagi yang kami akan tanya. Penting sekarang ada tanya. Sekarang ada tanya. Sekarang sekarang tak boleh tanya sebab dia ber, tidak berkaitan. Tak... Dan saya tak tahu soalan Putra macam mana. Soalannya ialah yang Muhammad yang pertama sekali yang Muhammad telah sebutkan di sini bahawa ekonomi Malaysia sekarang kukuh dan banyak bertaya tahan. Terima kasih. Kita akan pertahankan. Yang Muhammad boleh tanya Senator Fauzia bila saya berucap di Azerbaijan Baku. Saya pertahankan. Mana ada orang lain pertahankan sebab orang lain pun tak hadir. Jadi saya pertahankan. Curi Senator Fadhia yang hadir pertahankan apa tu kepimpinan uh, PMX. Kami pergi luar negara, kami akan pertahankan negara. Jadi itu sebab kami perlukan maklumat bukan untuk kita bertelagah. Bagi maklumat yang Muhammad. Hak ini tak berkaitan tapi Muhammad kalau boleh jawab tolong jawablah. Pertama yang Muhammad telah jawab tentang uh, General Ransib. Ransip yang Muhammad kata ini adalah macam pejuang hilang deposit. Alright, puas hati. Kami akan kata sebabnya kata-kata dia tidak berubah cuma masalahnya berita yang disebarkannya telah beda di seluruh dunia termasuk Belombok pun uh, telah mengaikan uh, genre yang berkenaan yang kedua yang Muhammad, ni yang terbaru bekas pengusi ASEAN Jan, uh, Susilo Bambang yang juga mengeluarkan kenyataan yang hampir sama ya Muhammad kena bagi maklumat untuk kami pertahankan negara Malaysia yang tercinta ini walaupun kami dizalimi tak bagi peruntukan, tapi kita akan pertahankan negara ini dengan hebat dan dahsyat itu soalan saya ialah bagaimana kita nak menghadapi tekanan-tekanan ini dan yang terakhir sekali ialah kenapa Perdana Menteri Thailand menolak cadangan yang berhormat untuk menghantar lebih ramai tentera pengaman ke, ke, ke Cambodia Thailand Baik, terima kasih. Silakan Perdana Menteri Terima kasih Taraw Pertama saya sebut soalan itu jangan dibangkitkan tanpa yang Kubang Kota Baru sebut tadi. Saya jawab saya tidak pernah menafikan tiap kali. Tapi kalau soalan yang sama saya dah jawab dua kali. Saya jawab soalan lain lah. Itu dia. Bukan masalah uh, tak jawab. Yeah. Dan saya jawab bawa sekali dengan agreement dan baca. Tidak akan memuaskan hati pembangkang. Tak apalah. Dia tak akan puas hati. So, tapi apakah Perdana Menteri elak daripada jawapan? Saya jawab. Berapa kali? Dua kali. Kemudian uh, Menteri Miti jawab. Penggolongan pun jawab. Ini peringkat yang kuasa boleh soal lagi. Itu soal dia. Tapi nak jadikan isu, sekarang ni kerana Perdana Menteri takut nak jawab. Saya, astagfirullahalazim, soalan kalau tanggungjawab saya, saya tidak gentar, saya harus hadapi. Ya, Senang tak susah. Itu yang pertama. Yang keduanya tentang, ya dalam Malaysia ini kita buat perjanjian. Ada yang tak setuju? Ada. Di Thailand pun begitu. Tapi saya berunding dengan siapa? Dengan Perdana Menteri dan Kerajaan. Okey. Dan kalau ada satu ex general yang tak pernah menang pilihan raya bangkitkan, tak apalah tu hak dia. Tapi yang kita nak jadikan dia sebagai hero ni benda? Ini masalah dia. Ya. Ini maknanya kutip pandangan di sini. Apa juga dasar ekonomi madani, kemiskinan, panggil lah wakil-wakil pembangkang. Ada saja yang bantah. Ha? Tapi cuma tak adalah famous mereka boleh kutip dapat perhatian media kalau media antarabangsa macam bawa memang kejayaan Malaysia pun juga dicemburui kita tahu ya ada orang yang tidak senang mengapa Malaysia negara kecil dapat perhatian dunia ada masalah saya tak nafikan begitu cuma perdana menteri pada ketika itu setak kemudian pai tuan kemudian sekarang Perdana Menteri Anutin saya ada hubungi bukan uh, sekali-sekala terus yang sekarang ini dia bangkitkan tidak setuju itu sebab... ...letupan landmine di kawasan yang dia percayai tentera Kemboja terlibat. Jadi dia kata sementara tak selesai bab itu, kita tangguh kelulusan. Tetapi dia tidak serang. Ketika dia tahu, dia jadi general. dia antara tak setuju dengan menyerang itu dua istilah lain. Jadi sekarang ini... Panglima Angkatan Tentera kita sedang berunding balik. Sebab perjanjian dia apa? Ha? Saya hafal perjanjian dia. Ya. Undur dari perbatasan dan selesaikan masalah letupan yang berlaku oleh kena landmine. Itu dalam proses. Kebetulan seorang lagi mati letupan landmine. Jadi tentunya kerajaan yang baru ni yang sebelum juga ada sudah ada. Jadi tentu yang menimbulkan kemarahan orang Thailand. Dia kata apakah perjanjian ini dicabul. Tapi Perdana Menteri tidak pertikai tanggungjawab kita dan peranan kita. Saya boleh tunjuk teksnya. Cuma dia kata kena gesa supaya Kemboja juga mematuhi sepenuhnya. Dan kalau mematuhi sepenuhnya, 18 tahanan di bawah Thailand itu akan dilepaskan semuanya mengikut perjanjian damai di antara Thailand dan Kemboja. Kalau tanya saya, saya doakan bagi selesai lah. Yang kita nak seronok kalau bergaduh sebab nak tunjuk PM, Perdana Menteri Malaysia tak berjaya. Ini satu sikap yang sangat menguguhkan. Ya, doa bagi gagal perjanjian itu nak tunjuk Perdana Menteri Malaysia gagal. Saya nak doa bagi aman Kerana kalau dia bergaduh Kesannya kepada kita Dan keduanya tanggungjawab kita Malah sekarang ini ya, Saya masih uh, ni, pengusiasan sampai Disember Tapi kedua-duanya masih hubungan, hubungan uh, berhubung dengan kita Dan saya tugaskan semalam Parlimen Mangkatan Tentera Segera dapat laporan Supaya kita dapat bantu Itu dia Ini soal sekali lagi Jeneral uh, itu tidak setuju, saya tidak ada masalah. Ya sama ada dia kredibel atau tidak Tak jadi masalah Di sini pun ramai tak setuju perjanjian damai Jadi apakah nak kutip itu Dia tak setuju sebab apa Apa dia tak setuju sebab apa Apa kepentingan dia ya? Sebab apa Usulnya dari Malaysia Sama perjanjian damai Kerana ramai juga yang di Kemboja menganggap Thailand itu agresif ada juga yang dari Thailand menganggap Kemboja itu melanggar prinsip. Sebab itu kita tolong undingkan. Dan sini betul, -betul kita selaraskan. Dan saya masih ingat lagi. Bila kita panggil kedua-dua perdana menteri. Saya panggil kita bertiga, saya kata gini. Saudara-saudara tentukan apa dia. Saya hanya bantu menjelaskan dan memohon perdamaian dia yang tentukan parameters, bukan kita letakkan syarat dia, Arau kena faham ni, bukan saya tetapkan syarat-syarat perdamaian, kita hanya bantu menyelaraskan dan yang men bersetuju itu kedua-duanya kalau ada pelanggaran maka okay, timbul masalah, ini yang terbuka, ini baru sekali sebenarnya percaturan itu berulang kali berlaku Bukan sekali. Sejak Perjanjian Damai di Malaysia Berulang kali masalah itu berbangkit Itu, tapi Saya harap benar Supaya perkara ini dapat dikekalkan Soal pandangan SBY Itu kerana dia, dia bimbang Apa yang kita persetuju itu Seolah-olah dipaksakan kata Indonesia Tidak benar Kita bersetuju dengan Perkecualian kita, saya sebut 5.2, 7.3 yang memberi pengiktirafan kepada dasar negara kita, keselamatan negara kita, undang-undang dan peraturan negara kita. Yang termasuk di dalamnya dasar Bumi Putra, dasar memelihara kepentingan tempatan. Ini yang dikemukakan. Tidak ada masalah orang kurang bersetuju dengan kita kena dalam negara pun ada yang tidak setuju tidak masalah. Dalam Jemaah Menteri pun perbincangan yang panjang dan perbahasan yang hangat sebelum dapat dimeteraikan keputusan akhir. Terima kasih, Ya Raul. Baik, saya jemput Betong. Terima kasih, Tuan Sri Ya Deputuwa. Terima kasih juga kepada Yang Mahkamah Perdana Menteri kerana telah menjelaskan mengenai pelaksanaan dasar ekonomi medani ini. Jadi, soalan tambahan daripada Betong adalah apakah status berhubung keputusan kehakiman terkait tuntutan kerajaan negeri Sabah dan adakah ia akan sedikit sebanyak memberi kesan kepada perancangan dasar ekonomi madani secara keseluruhan pada tahun-tahun mendatang. Sekian terima kasih. Terima kasih betul. Seperti mana saya telah umumkan semalam di Tawau. Uh, pandangan pribadi saya tentang um, 40 uh, menghormati keputusan hakim itu saya dah suarakan, tetapi dia belum lagi dengar secara rasmi uh, pandangan peguam negara kerana uh, keputusan penghakiman hanya siap hari Jumaat. Ya? Jumaat petang peguam jabatan peguam negara maklumkan mereka akan teliti, maka saya panggil sidang Jumaat menteri khas petang ini untuk mendengar dulu uh, pandangan Peguam Negara. Ada orang tanya mengapa tak boleh buat keputusan awal? Tak boleh. Kita ada proses, yang Siti Betul. Mana-mana ya? keputusan penghakiman, Peguam Negara itu penasat kepada kerajaan. Jadi kita kena dengar, kemudian Jemaah Menteri bincang dan putuskan. Tetapi sebelum itu, kita nak jelaskan ya, um, Datuk Seri TPM 2 mempengusikan Jatuh Kekuasaan Teknikal. Perkara ini dibangkit. Jadi kalau kata tidak ada rundingan, tidak benar. Ada rundingan. Dimuktamadkan setelah mesyuarat Perdana Menteri termasuk Premier Sarawak dan Ketua Menteri Sabah. Tidak dapat dimuktamadkan maka disebut interim. Jadi sebab itulah daripada 50, 26 juta, 150 juta semasa berah jadi pengusi, Perdana Menteri naik. Ya. Tapi ini semua kerajaan dulu terlibat. Jangan tidak mudah jadi isu politiknya. Kerajaan dulu terlibat. Berapa orang yang pernah jadi menteri-menteri dan perdana menteri sebelum ini? Cuma sebelah setelah saya diperingatkan oleh Premier Ketua, Sarawak dan Ketua Menteri Sabah, saya fikir wajar diberi pertimbangan serius. Maka kita naikkan sekarang ke 600 juta. Itu pun disebut interim sebagai sementara kena melihat kepada peruntukan daripada negara. Uh, itu ada uh, akan juga dibincangkan dalam Jemaah Menteri apa dia hasil daripada Sabah yang 10 bilion kita perincikan dan apa dia 17 bilion ringgit yang dibelanjakan. Uh, ah uh, kena ada yang di Sabah tanya apa dia. Ya. Baik. Ada yang peruntukan-peruntukan memang syarat terhadap persekutuan dalam pendidikan, kesihatan, pertahanan. Tetapi pembangunan kita boleh kurangkan. Kalau isunya isu 40%, kita kurangkan pembangunan, kita tampung di 40% kepada negeri. Sebab itu saya katakan keputusan kita harus dilihat keseluruhannya, ya, keupayaan. Tak perlu ada pertelagahan kerana kerajaan Madani setuju untuk menerima kenyataan 112 CD. Setuju pada prinsip dia. Dan mula dah mula berunding pun. Cuma kita kena lihat keseluruhannya dan bila boleh berunding. Mendemus Hakim uh, Kota kena Kedah mengatakan Mendemus maknanya terpaksa mulakan rundingan. Cuma sekarang ni kerajaan sementara interim government kita tak boleh berunding. Jadi tubuh saja kerajaan mungkin minggu pertama bulan Disember kita saya akan arahkan supaya menyegerakan rundingan. Baik, terima kasih. Baik, saya berikan ya. kebenaran khas. Eh, kebenaran khas kepada Kuala Terengganu. Ya. Silakan. Terima kasih dan Sri, yang sangat tinggi budinya. Yang makbumat uh, Datuk Seri uh, pertamanya uh, laporan Jabatan Perangkaan Malaysia menunjukkan bahawa sehingga kini jurang pendapatan antara kaum masih ialah belum seimbang sepenuhnya data ini menggambarkan masih banyak yang perlu dilaksanakan saya agak khuatir dengan apa ni unjuran uh, pertumbuhan ekonomi mengikut wilayah yang diunjukkan dalam rancangan Malaysia ke-13 yang mana menunjukkan wilayah-wilayah tertentu sangat jauh kadar pertumbuhannya berbanding dengan wilayah-wilayah lain Adakah Datuk Seri uh, uh, boleh mempertimbangkan dasar yang lebih agresif bagi membolehkan semakan dilakukan terhadap unjuran pertumbuhan yang berkenaan disertakan dengan apa ni uh, langkah-langkah yang lebih uh, agresif di dalam memastikan supaya tidak selepas tempoh lima tahun dengan uh, unjuran yang uh, begitu jauh yang dijangkakan sekiranya berterusan akan semakin besar. Uh, jurangnya antara lain termasuklah kemungkinan-kemungkinan untuk memindahkan sektor-sektor tertentu yang sebelum ini dipusatkan di mungkin di Lembah Kelang bakal boleh berdasarkan kelebihan yang ada di wilayah-wilayah berkenaan -wilayah dipindahkan di wilayah berkenaan. Terima kasih. Baik, silakan menteri. Terima kasih kepada Tengganu saya ingat um, soalan itu memang memang uh, tepat kerana menunjukkan keprihatinan kita supaya dalam konsep madani itu dia mesti lebih seimbang dan lebih adil. Maka dari angka-angka yang dari dosen baru-baru ini, kesenjangan di antara pendapatan di antara kaum itu masih belum dapat diluruskan. Sebab itu kita ambil langkah-langkah dan saya percaya dalam kajian tahun depan keadaan akan berubah. Pertama kerana kita naikkan gaji penjawat awam. Kedua melalui STR. Dan ketiga melalui kenaikan gaji minima. Itu akan memberikan um, sedikit perubahan. Dan berikutnya adalah kerana beberapa program Bumi Putera termasuk latihan peruntukan yang besar dalam bidang pendidikan TVET dan pendidikan yang memberikan ruang supaya Bumi Putera Uh, dapat bersaing dengan lebih uh, adil. keduanya yang dibangkitkan oleh Kota Terengganu ialah tentang pengagihan kawasan-kawasan wilayah yang yang di uh, boleh menjana pertumbuhan ekonomi yang lebih segar. Uh, saya telah maklumkan di Dewan uh, Rakyat. Dalam tiap kunjungan saya umpamanya kita bangkitkan ya. Uh, sebab itu saya sebut inland port di Perlis. Maka bila perbincangan di Laos dan Kemboja kita bicarakan tentang keperluan inland port itu dimanfaatkan. Dan ini on record ya. Saya juga seolah bercakap bagi Perlis. Kuilim High Tech tentunya menjadi pusat tumpuan kita. kemudian tentu kemudian sekarang berkembang Johor secara pesat. Di Pahang pemanya baru-baru ini di Korea JS Link ya, mau melebarkan rare earth ini penting kerana ada orang menganggap kalau perdamaian ya arau ya seolah-olah perdamaian itu menyekat uh, nadir bumi hanya kepada Amerika Syarikat tak betul sebab di saya dalam rundingan dua minggu lalu di Korea itu kita berikan ruang kepada JS Link, buka rare earth tambahan super magnet di Pahang ini setelah ditandatangani perjanjian dengan Presiden Donald Trump Begitu juga dengan Premier Li Chang, Saya mengusulkan supaya pelaburan Cina bersama Khazanah mengenai Red Earth itu dipercepatkan. Ini tidak menghalang sama sekali. Jadi, um, maknanya kita lebarkan. Jadi, Kelantan, Rome, mamanya, bila jumpa saya, saya beritahu apa juga insentif dan kelonggaran yang kita boleh berikan supaya dikembangkan fasiliti ...Rome itu di Kelantan. Jadi saya setuju maknanya negeri-negeri juga harus ambil tindakan-tindakan... ...yang lebih agresif untuk menjana pertumbuhan ekonomi di negeri masing-masing.